Dua nelayan dikhuatiri remas berhampiran Pulau Undan selepas turun ke laut menaiki sebuah bot dari JT Nelayan Padang Temu. Nelayan berkenaan masing-masing berusia 30 hingga 38 tahun dikenali sebagai Ahmad Norizan dan Wan yang merupakan penduduk di kawasan berhampiran. Penolong Pengarah Operasi Negeri Penguasa Kanan Bomba 2 Bomba dan Penyelamat Muhammad Izwan Arif berkata, pihaknya menerima aduan kejadian itu pada jam 11.26 pagi dan segera ke lokasi kejadian. Justru satu bilik gerakan dibuka di lokasi membabitkan seramai 36 orang termasuk pihak polis, Jabatan Laut Malaysia, Agensi Penguat Kuasa Maritim Malaysia APMM dan 6 anggota Pasukan Penyelamat DIA PPDA Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Melaka Tengah bagi operasi mencari dan menyelamat SAR. Untuk makluman, mangsa yang dipercayai hanyut ni, kita kenali sebagai dua orang bangsa Melayu. Seorang tu dikenali sebagai Ahmad Norizan, berumur 38 tahun, dan seorang lagi tu dikenali sebagai Wan lah. Tapi tak dapat maklumat lanjut lagi lah. Okay, sekarang ni kita telah mengkolaborasikan operasi bersama dengan pihak maritim, dengan pihak Jabatan Laut lah. Dan bot ni dipercayai berada selepas pada Pulau Undan lah, iaitu kira 8 batu nautika daripada sini lah, daripada JT Padang Temu. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di Kompleks Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia Sungai Duyung, Jalan Padang Temu, Melaka. Menurut aduan daripada orang awam, nelayan itu dipercayai hilang sejak 4 hari lalu di Pulau Undan sebelum ahli keluarga mengemukakan laporan kepada pihak berkuasa hari ini. Bagaimanapun, operasi mencari dan menyelamat tetap diteruskan sehingga kini, termasuk bakal menggunakan khidmat helikopter dari udara serta pasukan maritim dengan dibantu oleh agensi-agensi lain.